Asyik batuk siang malam sampai susah nak tidur. Batuk yang berlarutan boleh buat badan cepat letih. Kahak pun makin pekat. Dalam sunnah Nabi, ada satu herba terkenal untuk bantu pernafasan. Kust al-Hindi. Sekarang ada dalam bentuk teh. Senang amal, tak pahit. Sangat sesuai untuk melegakan batuk dan cairkan kahak yang degil. Banyak testimoni positif selepas amalkan Kust al-Hindi. Jom ikhtiar cara sunnah. Jangan biarkan batuk berpanjangan. Dapatkan kos dengan promosi 50% hari ini. Tekan link di bawah.